Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali bersama saya Nisa K di Mingguan Amans. Seperti biasa, kami akan bawakan anda berita dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini kita mulakan dengan pelancaran komputer dan laptop permainan Omen di Malaysia, iaitu siri komputer permainan yang dibangunkan oleh HP. Komputer siri ini menawarkan chip Intel generasi ke-7 Kaby Lake, penawaran kad grafik terbaru daripada AMD dan Nvidia serta pilihan memori 16GB RAM. Ia telah ditawarkan pada harga RM5,999 untuk set berasaskan PC, sementara komputer riba Omen 15 dan 17 masing-masing dijual pada harga bermula RM4,499 dan RM8,899. Pihak Huawei telah melancarkan Huawei Band 2, iaitu gelang tangan pintar dengan kebolehan skrin dan fungsi pengesan nadi. Huawei juga turut memperkenalkan Huawei Band 2 Pro dengan kemampuan GPS selain membolehkan ia mengimbas tahap serapan oksigen VO2 Max. Selain Huawei, pihak HMD Global telah mengumumkan Nokia 105, iaitu peranti asas dengan skrin 1.8 inci bersama ketahanan bateri hampir selama sebulan. Minggu ini turut memperlihatkan Microsoft Surface Pro 2017 telah dibuka untuk pratempahan bagi pengguna di Malaysia dengan harga bermula RM3,699 untuk konfigurasi Intel Core M3. Pratempahan untuk konsol SNES Classic Mini dan Super Famicom Mini juga telah dimulakan di Malaysia, yang mana boleh dipratempah melalui pengedar Maxsoft Malaysia pada harga RM499. Bagi yang ingin mendapatkan Nintendo 2DS XL baru, ia turut sedia dipratempah pada harga RM949 melalui pengedar Maxsoft ini dengan dua permainan yang boleh dipilih. Minggu ini, pihak Xiaomi telah berkongsi senarai 34 peranti yang akan menerima MIUI 9, termasuk sokongan untuk peranti Xiaomi yang lama seperti Xiaomi Mi 3 dan Redmi 1S. Pihak Apple pula telah berkongsi sejumlah emoji yang akan ke peranti iOS, macOS dan watchOS tahun ini seperti emoji wanita bertudung yang mana dibina berasaskan Unicode 10. Minggu ini turut menyaksikan Avast telah mengambil alih Piriform, iaitu syarikat di sebalik C-Cleaner, dalam memperluaskan pasaran mereka dalam arena perisian pengoptimasian komputer. Remix OS yang terkenal dengan penawaran Android berasaskan desktop telah dihentikan pembangunannya untuk pasaran pengguna bagi menumpukan kepada kegunaan perusahaan. Pihak Google pada minggu ini telah membolehkan anda melawat Stesen Angkasa Antarabangsa ISS yang meliputi 15 modul berhubung melalui perkhidmatan Street View. Aplikasi Motion Stills yang ditawarkan secara eksklusif pada iOS sebelum ini akhirnya dilancarkan untuk Android bagi membolehkan penghasilan GIF beranimasi dan hyperlapse. Sementara itu, pihak YouTube pula mula memaparkan pralihat video ringkas apabila anda meletakkan tertikus pada thumbnail. Bagi ibu bapa, aplikasi YouTube Kids kini telah hadir dengan sokongan muat turun bagi membolehkan anak-anak menonton video YouTube ketika di luar talian. Bagi yang menantikan peranti Samsung Galaxy Note 8, tarikh pelancarannya kini telah diketahui yang mana bakal mengambil tempat pada 23 Ogos ini. Bagi yang ingin mendapatkan Huawei Nova 2, peranti ini bakal dilancarkan di Malaysia pada masa terdekat ini, namun tarikh pelancaran masih tidak diketahui. Sebelum menutup tirai Mingguan Amans minggu ini, bagi peminat permainan Pokemon Go, Legendary Pokemon akhirnya akan hadir pada minggu ini, yang mana ditawarkan pada pusat-pusat gym berdekatan melalui permainan ini. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amans. Jangan lupa layari laman amans.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel-artikel menarik, serta langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amans. Yosh!